可。Korbankan diri awak untuk kakak. Saya sayang kakak. Perbuatan cinta yang sebenar akan cairkan hati yang beku. Cinta boleh cairkannya. Cinta. Ya, itu dia. Kakak. Cinta. Kakak boleh buat. Yang pasti, inilah hari yang terbaik dalam hidup saya. Dan mungkin juga yang terakhir. Oh, ini untuk awak. Tengok, awak salji saya sendiri. Ana, tapi dia dah bekukan hati awak. Satu-satunya hati yang beku di sini ialah awak. Wow.